Hai semua, hari ini saya nak cerita pasal ada apa dengan kepala paip penapis air LG. Kepala paip ni macam biasa je, tak ada apa-apa pun. Tapi sebenarnya kepala paip ni sangat-sangat memudahkan kita buat kerja. Kalau sekadar cawan je boleh masuk kat situ, memang susah. Bila kita ada kepala paip LG yang boleh bergerak, yang boleh letak dalam semua bekas, kita akan rasa sangat mudah. Bayangkan kita boleh letak dalam semua jenis mangkuk, dalam cawan, dalam teko, even kalau nak masak dalam periuk pun boleh. Dan saya sangat-sangat convenience dengannya. Lepas tu dia ada UV sterilization di mana dia akan sterilize mulut dia sendiri setiap 1 jam secara automatik. Memanglah dijamin bersih. LG juga datang dengan inverter, ya, inverter untuk jimatkan elektrik, dan ada waranti selama 10 tahun. Memang sangat-sangat berbaloi, sangat jimat elektrik sebab LG kan buat aircon. Jadi teknologi inverter dalam aircon tu digunakan dalam penapis air LG. Okay, sekarang saya nak tengok button. Button dia sangat-sangat friendly, di mana kita ada air suhu bilik, lepas tu kita ada suhu panas juga boleh pilih, dan kita ada jumlah berapa banyak kita nak air. Okay, selalu kan kita letak air dalam cawan, kita takut tumpah, kita tunggu. Jadi kat sini tak payah, kita boleh pilih. Kita boleh letak dalam bekas 1 liter, setengah liter ataupun 1 cawan. Kita tekan, lepas tu kita biar cawan tu akan penuh, lepas tu dia akan berhenti sendiri. Tak payahlah kita nak tunggu. Mari kita tengok macam mana cara saya letak dalam cawan, di mana saya tekan untuk 1 cawan, lepas tu saya tak perlu lagi tunggu untuk pastikan cawan tu penuh. Boleh biarkan saja, dia akan berhenti dengan sendiri. Okey, letakkan cawan. Pastikan betul letak cawan kat situ. Tekan suhu berapa kita nak. 95 paling tinggi. Lepas tu saya nak 120 satu cawan, ya. Tekan ni. Tekan button kat depan biru tu. Okey, lepas tu dia akan turun sendiri air tu. Cukup satu cawan, air tu akan berhenti sendiri tau. Jadi kalau korang nak buat kerja lain, korang tinggal je cawan tu kat situ. Confirm cawan tu tak penuh melimpah-limpah. Memang senang. Kita tengok, eh. Okey, cukup 120, dia akan berhenti sendiri. Tak payah tekan apa-apa butang. Dia tahu bila kena berhenti sebab kita boleh pilih volume apa kita nak. Kalau nak letak dalam bekas besar, okay. Kalau saya memasak kan, kadang-kadang saya letak dalam periuk terus. Yelah, alang-alang kita guna penapis air, pastikan semua air yang masuk dalam badan kita air yang ditapis kan. Tak naklah air yang tercemar. Jadi saya boleh pusing, saya letak terus dalam periuk. Saya boleh pilih berapa banyak. Okay, saya nak air suhu bilik, saya nak 500 ml, saya tekan. Okay, terus air tu keluar, terus masuk dalam periuk saya. Contohlah sebelum 500 ml tu saya rasa dah cukup, boleh saya kalau nak stop tekan je button tu. Jadi maksudnya kita tak semestinya ikut volume yang kita set tadi, kita boleh tekan dan stop bila-bila masa yang kita suka. Cerita pasal suhu pula, saya memang cukup-cukup suka sebab suhu dia ada banyak-banyak kan. Jadi saya boleh pilih yang panas untuk rendam cili kering. Yang suam tu pula saya guna untuk bancuh yeast nak buat pau. Harap perkongsian saya bermanfaat. Okey, itu saja. Bye.